So saya boleh bayangkan sebab itu ucapan sebegitu diberikan juga pada makan malam veteran DAP uh, yang mana Lim Guan Eng menegaskan bahawa peranan veteran dalam parti, pengorbanan mereka tidak boleh dipandang ringan. Sebenarnya dia cakap pasal veteran, dia cakap pasal diri dia sendiri jugalah. Barangkali yeah. dia mengingatkan orang, look I struggle and I brought the party to a certain point, takkan you just want to kick me out. Ada satu mother of all elections, apa dia tu? Uh, rocket Elections Rocket, ya yeah. You're the Rocket Man um, 16 hari bulan Mac mm. Jadi tak lama lagi Ujung minggu ni Ayahat ni Akan berlangsung pemilihan Untuk uh, parti DAP mm. um, Dia khusus untuk CEC Dia khusus untuk um, CEC ni macam majlis tertinggi DAP lah Dan sistem pilihan raya DAP ni um, Untuk makluman kita pernah sebut Secara ringkas uh, Dia pilih 30 orang untuk mewakili uh, peringkat tertinggi CEC ni uh, dan tetiusa agung dan juga jawatan kedua penting pengurusi DAP akan dipilih dari kalangan 30 orang ni oleh 30 orang itu. Uh, jadi dia bukan macam parti-parti lain yang mana jawatan-jawatan besar tu dipilih secara langsung ataupun direct oleh uh, ahli tetapi ahli pilih 30 dan memberi Uh, pengharapan dan juga uh, kepercayaan kepa kepada 30 yang terbaik ini untuk pilih di kalangan mereka. Siapakah pemimpin nombor satu, nombor dua uh, misalnya. Uh, jadi dalam uh, cerita pilihan raya DAP ini, kita pernah ulas tempoh hari ada kes-kes yang agak panas di mana di Pulau Pinang, tak silap saya, uh, dalam makan malam, uh, Stephen Sim, uh, telah pun yang muhammad Stephen Sim Uh, menteri sumber manusia uh, yang juga pengurusi DAP di Pulau Pinang uh, telah pun uh, diherdik oleh seorang yang uh, dikatakan rapat kepada bekas setiausaha agung dan pengurusi DAP sekarang iaitu uh, Lim Guan Eng. Hmm. Jadi memang undercurrent dalam DAP ini adalah uh, sama ada mereka yang men menyokong kepimpinan dan juga menyokong Lim Guan Eng ini uh, ataupun mereka yang sudah pun move on daripada generasi Lim Guan Eng khususnya yang mana yang akan menang. Dan dalam hari-hari akhir pilihan raya DAP ni, pemilihan di DAP ni, maka timbul satu lagi insiden yang mungkin sesuai untuk kita bincangkan sebab dalam satu lagi dinner sebab politik Chinese dan politik DAP ni banyak berkisar makan malam. Pengurusi DAP Lim Guan Eng telah menegaskan dalam ucapan masa depan politiknya akan ditentukan oleh ahli-ahli parti DAP sendiri dan bukan oleh pihak luar seperti UMNO. Woi, oh, tiba-tiba dia sentuh UMNO ni sebab apa, keje? Sebab pada bulan Januari, dah lama dah. Datuk Si Ahmad Zaid Amidi, Presiden UMNO, telah uh, mengeluarkan satu kenyataan yang lebih kurang menyebut bahawa zaman... Lim Guan Eng ni dah berlalu. so Presiden UMNO bagi pandangan kepada kepada semua bahawa DAP sekarang ni lain daripada DAP Guan Eng dulu dan peralihan generasi wajar berlaku. So Guan Eng dia pukul balik sekarang, dia bagi tahu pada ahli-ahli yang datang pada dinner tersebut dan pada semua It's DAP's decision, not AMNO's decision. Jadi, hmm. KJ, adakah ini your regular posturing disebabkan dekat-dekat dengan pilihan raya? Adakah lebih mendalam daripada itu? Apa yang kita sedang berlaku, kita sedang melihat berlaku di dalam DAP sebenarnya adalah uh, satu peralihan generasi dan peralihan um, I don't want to say ideological transition tetapi peralihan posture yang sangat signifikan yang perlu dilihat Uh, oleh semua pemerhati politik di Malaysia. Um there was uh, some talk about not just uh, Guan Eng uh, apa uh, dia, dia punya pandangan berkenaan dengan uh, DAP dan AMNO tetapi usaha daripada dalaman DAP sendiri untuk cuba memujuk Guan Eng supaya dia memberi laluan. Uh, so I think the latest is dia Um, ada berita yang kita telah pun uh, baca yang mengatakan bahawa Anthony Lok setiausaha agong. so uh, dalam sistem DAP ni setiausaha agong adalah orang yang paling uh, berkuasa lah uh, dalam sistem dia kalau dalam UMNO dia presiden bukan setiausaha agung uh, tetapi dalam sistem DAP the secretary general calls the shots tetapi ada satu jawatan uh, iaitu national chairman pengurusi kebangsaan Uh, yang walaupun tidak mempunyai kuasa setiausaha agung, tetapi adalah figurehead ataupun adalah seorang simbol kepimpinan yang sekarang ini disandang oleh uh, Lim Guan Eng. Dan ada usaha saya difahamkan daripada Anthony Lok untuk minta pujuk supaya Guan Eng tidak menawarkan diri untuk bertanding bagi jawatan uh, pengurusi kebangsaan. Pengurusi kebangsaan ini mestilah dipilih di kalangan 30 orang, Central Executive Committee, CEC kalau tak silap saya. Uh, dan mereka kata, even if Guan Eng wins the CEC, please do not offer yourself to contest as the national chairman. Give way to someone else. Uh, what is happening behind the scene? Kenapa ini semua berlaku, Syaril? Saya rasa ini adalah satu usaha daripada kumpulan muda dalam DAP uh, yang diwakili oleh Anthony Lok, uh, Ngakomeng, Stephen Sim uh, untuk recast DAP as this new with this new posture posture bukan street fighter bukan uh, parti yang dikenali rapat dengan sayap chauvinis uh, yang jadi uh, bogeyman kepada AMNO uh, dan satu parti yang lebih moderat satu parti yang boleh bincang bersama dengan rakan-rakan dalam PH hatta dengan AMNO pun behind closed doors Uh, untuk menampilkan satu kerajaan yang berhaluan tengah uh, yang tidak hanya mm, mengikut isu-isu chauvinis ataupun isu-isu sempit perkauman uh, tetapi lebih di boleh diterima uh, oleh uh, masyarakat Malaysia yang majmuk some people will say that it's the mcaization of dap uh, tapi saya rasa maybe early it's too early to say that Uh, tetapi definitely it's a, satu peralihan daripada DAP uh, Guan Eng. Guan Eng punya DAP ni DNA dia lebih kurang seperti bapa dia lah. Uh, street Fighter isu-isu uh, yang mungkin boleh mengguris hati orang Melayu uh, terutamanya bila diambil uh, konteks uh, per, uh, perbincangan itu uh, dibuat di dalam majlis DAP dan sebagainya. Uh, kepada satu posture yang lebih macam Steven Sim berpantun uh, Anthony Lok yang sangat mudah diterima oleh masyarakat Melayu dan sebagainya I think that's what's happening, what do you think Zara? Uh, 100% setuju sebab uh, sebenarnya penting untuk terutamanya AMNO melihat peralihan generasi ini berlaku ataupun peralihan ideologi ini kalau kita nak gunakan terma-terma yang tak sempurna itu tapi saya harap penonton faham sebab itu saya rasa barangkali Presiden AMNO Uh, mengambil keputusan untuk sengaja sebut perkara ni. Sebab daripada sebelum lagi uh, PRU 2022 apa-apa sahaja percakapan walaupun dalam parti seperti AMNO berhubung dengan apa-apa kerjasama dengan Pakatan Harapan yang mana ada DAP, antara ayat-ayat yang dah mula diletakkan pada saat itu pun kerja, ialah oh, Anthony Luke ni lain. Anthony Luke ni adalah DAP yang baru, yang kita boleh bincang, kita boleh bersama, kita boleh dia tak sama dengan Lim Guan Eng. Dia tak sama dengan Lim Kit Siang. Sama ada substansinya betul atau tidak, itu nombor 10. Tetapi persepsi. dalam persepsi. dalam politik penjenamaan dan persepsi yang paling utama. Dan suka tak suka, Lim Guan Eng terutamanya telah pun menjenamakan diri dan dijenamakan sebagai seperti mana disebut street fighter tetapi bukan hanya street fighter semata-mata street fighter tapi street fighter yang memang ada rekod mengguris hati orang Melayu. Hmm. So dia perlukan wajah yang lain. Dan apabila Anthony Lok datang ke PWTC bagi ucapan setahun dua tahun lepas dengan ada satu kongres kerajaan perpaduan ke sesuatu macam tu saya rasa ramai orang UMNO tengok oh dia boleh bercakap dengan bahasa Melayu yang fasih tak ada pelat bukan seperti seorang bekas menteri kewangan yang yang rakyat eh uh, kalau kalau uh, oh, sorry bukan rakyat eh uh, ringit ringit uh, Contoh lah, contoh kan dengan benda-benda macam tu dia dia ada memberi kesan uh, kepada emosi sama ada boleh terima atau tidak. Jadi ia penting. Dia memang lebih daripada kepentingan DAP sendiri tapi untuk jangka panjang kerajaan perpaduan terutama jangka panjang kerjasama antara Parti Melayu AMNU dan juga DAP it's very important this happen. Yeah. Uh, so saya tak tahulah se seberapa banyak ahli-ahli DAP nak fikir benda tu sebagai satu faktor. Saya saya rasa itu yang Lim Guan Eng cuba tekankan cakap apa saya nak fikir pasal orang lain. Fikir pasal parti kita sendiri dulu. So saya boleh bayangkan sebab itu ucapan sebegitu diberikan juga pada makan malam veteran DAP. Uh, yang mana Lim Guan Eng menegaskan bahawa peranan veteran dalam parti, pengorbanan mereka tidak boleh dipandang ringan. Sebenarnya dia cakap pasal veteran, dia cakap pasal diri dia sendiri jugalah. Yeah. Barangkali nak mengingatkan orang, look I struggle and I brought the party to a certain point, takkan you just want to kick me out. Jadi ini saya nampak adalah dilema dan juga pertandingan yang kita akan saksikan berlaku dalam beberapa hari lagi. Dan jawapan dia kepada Zahid adalah, DAP won't be bossed around by UMNO. So dia punya... Uh, dia punya uh, political consideration adalah political consideration DAP yang lama sentiasa melihat semua benda yang buruk ni datang daripada AMNO hmm. tapi saya boleh kata vice versa jugaklah dalam AMNO masih lagi ada pemimpin yang uh, segala benda yang buruk datang daripada DAP hmm. so um, yes DAP looks like it's trying to go through this this uh, transition uh, tak pasti sama ada di peringkat AMNO uh, ada transisi yang boleh dikatakan sama kalau sekiranya melihat bahawa DAP uh, akan melalui peralihan inilah saya rasa dalam menu peralihan tu dah berlaku tanpa ada peralihan kepimpinan sebab kepimpinan sedia ada yang membawa benda ni ke atas tapi, uh, tapi, tapi the point that i'm trying to make is that peralihan, peralihan pandangan zahid ni adakah ia instrumental ataupun adakah ia betul-betul intrinsic lah mm. yang you know what i mean kan, instrumental dia lebih sedia untuk terima DAP disebabkan uh, kerajaan paduan nak bentukkan kerajaan ataupun betul-betul dah ada shift in ideologi daripada uh, everything bad is DAP kita ultra Melayu memang uh, raison kita adalah untuk lawan dia orang ni uh, tetapi sekarang ni dah tukar ideologi dah jadi lebih moderate macam kita dululah hmm ya tapi ya. sebelum kita cakap dalam DAP pun saya tak begitu yakin ya. 100% bahawa semuanya intrinsic ada juga, sentimental juga